Salam sejahtera yang dihormati Dr. Nurmala binti Osman, Pensyarah Khusus SKP 3122 Perhayatan Etikan dan Peradaban serta rakan-rakan -rakan sekalian. Saya Pawitra Munyandi J46617 selaku Ketua Kumpulan 2. Hari ini kami kumpulan kami akan membentangkan sebuah tajuk yang amat penting dalam masyarakat kita iaitu hentikan penderaan keganasan terhadap kanak-kanak. Sebelum saya memula pembentangan, izinkan saya memperkenalkan barisan ahli kumpulan saya. Nama saya Pawitra Munian di JM46617, Ketua Kumpulan Wenila Satya Silen, J46638 Mirvin LV3, Dini Binti Zunai j 46669 Nur Sakina Binti Mahmud Safi, J46662 Siti Harisha Binti Zakuk, J46261 Daphne Nicholas Singh, J46654 Putri Nur Alisha Akila binti Kamarul J 1476 dan Siti Nur Raja binti Samsul Anwar J46672. Kami telah bekerjasama sebagai satu pasukan untuk mengupas isu penderaan dan keganasan terhadap kanak-kanak dari sudut etika, nilai kemanusiaan dan peradaban sejagat, sejajar dan objektif khusus ini. Dengan ini, izinkan saya mulakan pembentangan saya. Pertama, abstrak. Penderaan kanak-kanak semakin memimbangkan dan melibatkan penderaan fizikal, emosi, seksual serta pengabaian yang menjejaskan perkembangan mereka. Antara puncanya ialah tekanan hidup, ketahian dan kurang mengetahui keibuan bapaan. Laporan ini membincangkan punca kesan serta mencadang, mencadangkan langkah pencegahan melalui pendidikan, undang-undang dan sokongan masyarakat demi melindungi kanak-kanak. Nombor dua, pengenalan. Nombor satu, trending masa. Trend masa. Kes meningkat saban tahun berlaku di semua lapisan masyarakat bukan hanya golongan perpendapatan rendah. Banyak kes tua di media sosial, rokol pengabaian di daerah fizikal, fizikal, dan emosi. Untuk contoh untuk, trend semasa, kita akan dengan banyak social, kita akan dengan banyak news news dekat luar negara luar negeri dalam dunia ada banyak kes perogol dan penderaan kanak-kanak. Nombor dua pesan penjelehan kes adik bela 2021 remaja OKU di penjaga cetuk kemarahan rakyat Bayi di daerah ditaksa, rogol bawa umur oleh ahli keluarga, kanak-kanak dikurang diabaikan di rumah. Kes nombor 2 ini pun memang ada jadi dalam Malaysia dan luar negara. Nombor 3 Statistik rasmi JKM Enam ribu lebih kes dilaporkan setiap tahun, angka sebenar mungkin lebih tinggi banyak tidak dilaporkan. Kami nanti menyumbang kepada peningkatan kes akibat tekanan dan setakat. Punca utama, tekanan ekonomi, masalah kesihatan mental, kurang pengetahuan ibu bapaan, sistem perlindungan tidak mencukupi, apa perlu dilakukan? Peng government kita undang mengutasakan undang-undang lebih tegas, pendidikan kesedaran awam, sokongan psikologi untuk mangsa, tindakan bersama masyarakat. Itu daripada saya. Terima kasih. Okey, uh, terima kasih kepada uh, teammate saya. Okey, saya akan membentangkan uh, bahagian tiga, iaitu literatur kajian. Okey, uh, hasil kajian terdahulu, uh, di mana sebelum ni memang banyaklah kajian yang dilakukan. Okey, uh, menunjukkan bahawa kebanyakan penderaan kanak-kanak uh, sememangnya memberikan kesan yang seriuslah terhadap emosi, sosial, fizikal dan juga psikologi mangsa. Okey, kajian tempatan pula mendapati penderaan fizikal uh, pengabaian dan juga penderaan seksual ni berlaku kebiasaannya melibatkan ahli keluarga sendiri maksudnya mereka-mereka yang terhampir macam penjaga, ibu bapa uh, uh, teman uh, macam itulah kan, kalau kita tengok kepada akibat-akibat uh, yang uh, uh, inilah ditunjukkan kan, jadi kesan-kesan uh, uh, psikologi seperti trauma dan juga kemurungan ee uh, berpanjanganlah sehingga mereka dewasa mereka masih teringat-ingat dan walaupun undang-undang telah digubal ee uh, pelaksanaannya masih lemah akibat kekurangan sumber dan juga stigma masyarakat. Jadi uh, stigma masyarakat ni masyarakat uh, menganggap uh, hal uh, orang lain uh, kita jangan campur. Uh, kalau ada yang berlaku tu kita Kadang-kadang mereka takut nak campur sebab mereka takut nak terlibat dan juga berusaha dengan pihak-pihak uh, uh, ataupun uh, apa ni penguasaan lah. Okey. Jadi untuk uh, kajian antarabangsa pula melibatkan uh, uh, mencadangkan pendekatan holistik. Melibatkan komuniti tadilah. Ha. Pendidikan keibuan dan juga kerjasama berbagai pihak bagi meningkatkan pelindungan terhadap kanak-kanak itulah kalau kita tengok kadang-kadang kita tak sangka yang uh, ada berlaku penderaan kan jiran-jiran. Kadang-kadang kita mungkin rasa oh, itu cuma mak ayah yang nak nak mengaja anak, anak kan. Jadi kita pun um, merasakan benda tu perkara itu biasa. Uh, tapi sebenarnya uh, berlaku sesuatu yang bila yang dah dah teruk tu barulah kita oh rupa rupanya um, anak ni kena dera, Okay. Alright itu saja uh, perbincangan untuk bab tiga, uh, tiga, iaitu literasi literasi literatur kajian. Ker, Terima kasih. Okay. Salam sejahtera semua. Nama saya Sati Satisilen. Matric nombor saya J4. 6638. Okey, untuk bahagian ini, saya ingin kongsikan beberapa keratan akhbar berkaitan isu penderan kanak-kanak yang semakin membimbangkan di negara kita. Okay. Sebagai contoh, kes pertama melibatkan seorang kanak-kanak OKU okay yang dipercayai telah didera oleh ibu gandungan dan bapa tirinya. Manakala, dalam laporan kedua, terdapat kes penderan fizikal yang sangat serius di mana Kanak-kanak dipukul dan dicederakan menggunakan objek panas seperti serika dan batang besi. Kes-kes ini bukan sahaja mengejutkan, malah menunjukkan bahawa penderaan boleh berlaku di mana-mana sahaja, termasuk dalam kalangan ahli keluarga sendiri. Oleh itu, penderaan melalui media seperti ini amat penting untuk memberikan kesedaran kepada masyarakat tentang realiti penderaan yang berlaku. Slide yang ke seterusnya. Analisis isu semasa. Berdasarkan keratan akhbar yang telah dikongsikan tadi, kita dapat membuat beberapa dapatan penting. Pertama, pendaran kanak-kanak sering berlaku dalam pelbagai bentuk. Sama ada fizikal, emosi atau pengabaian dan biasanya melibatkan individu terdekat seperti penjaga ataupun ahli keluarga. Kedua pula, kebanyakan kes ini hanya dapat dikesan apabila ada pihak luar seperti guru ataupun jiran yang menyedari tanda-tanda penderaan. Ini menunjukkan kelemahan dan sistem pemantauan dan, melindung dan perlindungan terhadap kanak-kanak. Ketiga pula, sikap masyarakat yang enggan campur tangan juga menjadi cabaran besar dalam usaha mencegah kes penderaan. Akhir sekali, media masa sebenarnya memainkan peranan yang paling penting dalam menyebarkan maklumat, mendorong tindakan dan memberi tekanan kepada pihak berkuasa agar lebih tegas dalam kes isu macam ini. Sebagai kesimpulannya, kerjasama semua pihak masyarakat, media dan pihak berkuasa sangat penting untuk mempendokan isu pendaraan kanak-kanak ini dari terus berlulusan. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Okey, saya akan membentangkan tentang jenis-jenis pendaraan kanak-kanak. Terdapat empat jenis penderaan kanak-kanak Yang pertama adalah penderaan fizikal Penderaan fizikal merujuk kepada tindakan yang merosakkan tubuh kanak-kanak Seperti memukul, menendang atau menggoncang dengan kasar Kajian oleh Muhammad Fauzi menunjukkan bahawa penderaan fizikal adalah yang paling banyak dilaporkan di Malaysia Terutamanya dalam keluarga berpendapatan rendah yang berhadapan dengan tekanan kewangan yang kedua adalah penderaan emosi. Penderaan emosi melibatkan tindakan yang merendahkan harga diri dan kesejahteraan psikologi kanak-kanak seperti memaki hamun, menghina atau mengasingkan mereka secara sosial. Kajian oleh Nuraini dan Khalid mendapati bahawa kesan penderaan emosi sering tidak dilaporkan tetapi ia memberi impak yang mendalam terhadap kesihatan mental dan kanak-kanak. Yang ketiga, penderaan seksual. Penderaan seksual berlaku apabila kanak-kanak digunakan untuk rangsangan seksual seperti meraba atau rogol. Statistik oleh Jabatan Kebajikan Masyarakat menunjukkan peningkatan kes penderaan seksual setiap tahun dengan kebanyakan pelaku adalah individu yang dikenali oleh mangsa. Yang terakhir, pengabaian. Pengabaian berlaku apabila ibu bapa atau penjaga gagal memenuhi keperluan asas kanak-kanak seperti makanan, pakaian, tempat tinggal atau pendidikan. Kajian oleh UNICEF Malaysia menunjukkan bahawa pengabaian sering berlaku akibat konflik keluarga, kemiskinan dan kurang pendidikan. Seterusnya, saya akan menerangkan uh, tentang punca-punca penderaan kanak-kanak. Penderaan terhadap kanak-kanak merupakan fenomena kompleks yang berlaku disebabkan oleh pelbagai faktor. Punca-punca penderaan tidak hanya terhad kepada satu sebab utama, sebaliknya ia merupakan gabungan pelbagai tekanan sosial, psikologi dan juga persekitaran yang dihadapi oleh penjaga atau masyarakat. Antara punca utama yang dikenal pasti termasuklah tekanan hidup, ketagihan bahan terlarang, kurang pendidikan keibubapaan, sejarah penderaan, masalah kesihatan mental dan juga kerapuhan sistem perlindungan kanak-kanak. Salah satu faktor utama yang menyumbang kepada penderaan kanak-kanak ialah tekanan hidup yang dialami oleh ibu bapa atau penjaga. Ia berpunca daripada masalah keuangan pengangguran dan konflik rumah tangga yang boleh menyebabkan ibu bapa hilang sabar dan melempiaskan kemarahan kepada anak. Punca lain yang sering dikaitkan dengan penderaan kanak-kanak ialah ketagihan alkohol dan dadah dalam kalangan penjaga atau ahli keluarga. Penjaga yang bergantung pada bahan terlarang cenderung hilang kawalan emosi dan juga gagal menjalankan tanggungjawab mereka terhadap anak. Ramai dalam kalangan ibu bapa dan penjaga tidak mempunyai pengetahuan dan kemahiran keibubapaan yang mencukupi mengenai psikologi kanak-kanak dan disiplin positif menyebabkan ibu bapa menggunakan kekerasan fizikal. Penderaan kanak-kanak juga sering berlaku dalam keluarga yang mempunyai sejarah penderaan. Kitaran penderaan dalam keluarga yang mempunyai sejarah penderaan menyebabkan individu dewasa cenderung menjadi pelaku penderaan. Masalah kesihatan mental juga seperti kemurungan, gangguan personaliti dan psikosis juga boleh menyebabkan penjaga gagal menjalankan tanggungjawab mereka terhadap kanak-kanak. Penjaga dengan masalah kesihatan mental yang tidak dirawat berisiko melakukan penderaan terhadap anak. Akhir sekali, lemahnya sistem perlindungan kanak-kanak. Sistem perlindungan kanak-kanak di negara ini masih menghadapi pelbagai cabaran dari segi pelaksanaan, penguatkuasaan dan kesedaran awam. Akibat kekurangan penguatkuasaan dan kesedaran awam menjadikan sistem perlindungan kanak-kanak tidak berkesan dalam mengesan penderaan. Kekurangan tenaga profesional juga boleh menyebabkan kanak-kanak terdedah kepada risiko penderaan yang berterusan tanpa intervensi segera. Kesan-kesan penderaan dan keganasan terhadap kanak-kanak. Yang pertama kesan melalui fizikal kanak-kanak akan mengalami kecederaan seperti lebam, patah tulang, kecacatan kekal, gangguan pertumbuhan dan masalah kesihatan kronik. Yang kedua, kesan melalui emosi dan psikologi. Kanak-kanak akan mengalami ketakutan, kecemasan, kemurungan, PTSD dan gangguan tingkah laku seperti agresif atau menangis berlebihan. Yang ketiga, kanak-kanak akan mengalami gangguan perkembangan mental dan pembelajaran kanak-kanak yang didera mengalami kesukaran memberi tumpuan, prestasi akademik akan merudum, kelewatan perkembangan bahasa dan juga kurang keyakinan diri. Yang keempat ialah kesan sosial. Kanak-kanak suka menjalin hubungan yang sihat akan mempunyai sifat antisosial, risiko terlibat dalam jenayah, penyalahgunaan dadah dan juga keganasan rumah tangga. Yang kelima kesan terhadap institusi kekeluargaan dan masyarakat. Kanak-kanak yang didera akan berada dalam konflik dalam keluarga, keretakan hubungan dan ketidakharmonian sosial. Yang terakhir ialah kesan jangka panjang iaitu kehidupan kanak-kanak pada alam dewasa. Kanak-kanak yang didera akan mengalami Uh, sifat suka menjalin hubungan intim, risiko mengulangi kitaran penderaan dan memberi impak negatif kepada generasi akan datang. Seterusnya, langkah-langkah penyelesaian dan cadangan. Melalui pendidikan dan kesedaran masyarakat dengan mengadakan kempen pendidikan mengenai hak kanak-kanak akibat penderaan dan cara menisipinkan anak secara positif. Yang kedua, melalui penguatkuasaan undang-undang yang tegas. Penguatkuasaan tegas terhadap Akta Kanak-Kanak 2001, hukuman berat terhadap pelaku penderaan dan peningkatan, pegawai penyiasat serta kaunseling. Seterusnya, melalui sokongan psikososial dan kaunseling dengan memberikan rawatan psikososial kepada mangsa penderaan dan sokongan kepada keluarga untuk mewujudkan persetaraan yang selamat. Seterusnya, pelibatan sekolah dan institusi pendidikan dengan melatih guru dan kakitangan sekolah untuk mengenal pasti penderaan dan menambah program pendidikan nilai dan emosi. Seterusnya melalui peranan komuniti dan NGO dengan menyediakan sokongan penderaan dan perlindungan serta mewujudkan kempen kesedaran. Seterusnya, kerjasama daripada kerajaan untuk membantu dengan memberi bantuan yang lebih berkesan. Seterusnya, yang terakhir iaitu pengukuhan sistem perlindungan kanak-kanak dengan memperbaiki proses pengaduan dan tindakan penyiasatan serta penggunaan teknologi untuk sistem pelaporan digital yang lebih selamat. Seterusnya, langkah 9.0 Kesimpulan Pendaraan dan keganasan terhadap kanak-kanak adalah isu sosial dan kemanusiaan yang memberi impak besar terhadap masa depan negara. Kanak-kanak yang menjadi mangsa pendaraan seringkali mengalami kesan fizikal, mental, emosi dan sosial yang serius yang boleh berlanjutan sepanjang hidup mereka. Kesedaran kolektif dan tanggung jawab bersama sangat memainkan peranan penting untuk memastikan kanak-kanak membesar dalam persekitaran yang selamat dan bebas daripada keganasan. Yang paling penting adalah masyarakat harus memainkan peranan aktif dalam mewujudkan persekitaran yang selamat dan menyokong kanak-kanak. Bukan sekadar menyokong mereka, mereka harus melakukan ini dengan melaporkan kes, membantu mangsa dan menghapus stigma terhadap mereka yang berani menyuarakan pendapat mereka. Untuk memastikan kanak-kanak membesar dalam persekitaran yang sihat, aman dan bebas daripada sebarang bentuk gangguan Kesedaran dan keprihatinan kolektif adalah penting. Kami semua bertanggungjawab untuk masa depan mereka.